Assalamualaikum. Berjumpa dalam episod yang kedua ini. Ha, episod yang pertama tadi, saya bertolak ke Kuala Lumpur. Ha, episod kali ini saya cerita kisah yang apa yang berlaku lepas itu. Keluar sampai Kuala Lumpur tu, kami terus ke pusat kawalan dan eh, pusat latihan jalan geni. Ha, uh, lepas tu, turun barang semua, saya ada seorang kawan. Dia ni agak biasa datang ke Kuala Lumpur lah. Biasa tahu hal saya belok Kuala Lumpur. Jadi dia ajak saya keluar. Tengah hari, petang tengah hari tu, kami keluar berjalan-jalan lah supaya saya siap sampai ke Basteng Klang. Kalau saya Bas lah, Basteng Klang ni, paling sibuk di kolong-kolong situ Ada satu signboard Totsimba, besar signboard Totsimba. Jadi semua bas Jaya, bas Lanseng, semua bas-bas Bandar Raya semuanya berakhir di situ. To tolak pun pada situ. Di situ dia letaknya Stadium Deka berhampiran belakang Hishamuddin dan Stadium Negara. Jadi dah bersiar tu dah orang makan kat situ ha, Petang tu, dalam pukul 4 petang Kami pun nak balik lah Nak balik ke Pusat Kaulan Jadi pada zaman tujuh bulan ni Cuma yang ada pengangkutan ni Cuma ada pengangkutan bas je ya. Jadi bila, satu, bila, sampai satu bas tu Semuanya tumpu Tumpu nak naik ha, Masa tu Pit pocket ni, saku ni memang popular lah Memang bermahajar lelah -lel masa tu jadi saya ni pun orang kampung baru, baru kali tak duduk kaki di Kuala Lumpur jadi bila orang bila bas saya sampai tu kawan saya kata ah, ni bas dah ada bintang macam dia mungkin dia dah tahu dah ni semua kan dia tak cerita kat saya apa-apa jadi saya pun lagi-lagi nak naik bas ni apa semua dah naik bas dia sampai kawan kond nak konduktor nak ambil, nak bagi tiket saya apa-apa bek duit tak ada kosong jadi saya pun uh, bisik kat kawan saya kata nama dia Husin Husin aku punya duit, bek duit tak ada lah Cece mana-mana lah. bukan cece lah tu. Kena beli poket lah tu. Dia kata. Habis tak apa-apa aku bayar. Dia kata. Dia pun bayar. Dia bayar di taman saya balik. ni uh, pusat latihan. Dalam geni. Tentang. Jadi. Uh, besok harinya Kami akan melapor di. Bukan pukul 2 petang. Jadi pagi tu. Atas nasihat. ni pegawai di sana. Disuruh saya pergi ke balai polis. Dang wangi. Masa tu. Eh, Kemerut lah. Saya dengan kawan saya Hussein ni. Teman saya pergi buat laporan apa ni Kak menanam hilang. Jadi saya dua orang ni pun pergilah ke Kemerut masa tu. Sama sampai di tempat bertanya Kemerut tu, tempat buat report tu. Saya masih ingat lagi. Saya cerita saya ni petang ni nak ada nak ada lapor di ni, ni saya punya Kak menanam kena copet. Ah ha, oh, ada satu couple saya masih ingat nama dia, couple Isop nama dia. Orang Johor. Suara dia pun suara suara yang kuat lah. Ha macam mana ni dia kata nak nak jadi polis. Hari pertama sampai Kuala Lumpur dah kena bila poket okay dah. Tak apa dia kata. Tak apa. Kau habis tu, kau jadi polis tu, kau tangkap orang tu <laughs> dia kata. Jadi eh, dia dia murah je lah. Dia buat report apa semua tu. Lepas tu petang balik. Petang tu lapor diri. Semua lapor diri apa semua. Lepas tu bawa lasah. kami ni semua dah jadi anggota ekut Pada tahun, eh. pada tahun 1970-an lah. Lepas tu bermula lah ni episod sekolah rekrut rekrut uh, PDRM polis ni 6 bulan 3 bulan training kawat di padang kawat lepas tu 3 bulan lagi masuk sekolah undang-undang undang-undang kanun siasaan kanun antara jenayah. maksud saya hal-hal yang bersangkutan dengan kerja-kerja polis lah jadi bukan selepas 2 bulan 2 atau 3 bulan dah saya dah masuk rekrut tu pada satu malam tu lebih kurang pukul 10 malam kami dah hampir nak tidur dah Roti kemasan bunyi Jadi bila roti kemasan ni berbunyi Kami terpaksa semua keluar ke padang kawat Padang tanah lapang Berkumpul Jadi kami semua keluar lah Berkumpul lah so, Dalam 10 minit lepas tu Ejutan uh, apa Ketua latihan tu Ha, uh, dia kata, saya nak buat satu pengumuman ni uh, Untuk mutara anda semua Penyelayah yang paling dikendaki Di Malaysia Tiga ini Watak Cina lah baru sejak tadi ditangkap dah tumpas Dia tangkap dekat uh, kilang Somel, jalan Ipoh, Kuala Lumpur jadi ini satu pencapaian yang luar biasa lah yang memanggilkan pihak polis jadi pesanan ketua polis negara sampai pada rekrut, itu pada anda semua supaya berita ni sampai kepada anda lebih semangat lagi nak bekerja besok bila keluar pada rekrut saya masih ingat lagi peristiwa nah, tu lepas tu lepas habis 6 bulan Habis rekod kawat dia apa semua Saya Dia ikut, dia ikut kelulusan masing-masing lah. kelulusan masing-masing Saya ni Tak ada kelulusan tinggi sangat Cuma sini Cambridge je Tapi Maknanya Sekolah aliran Inggeris Maknanya boleh cakap Bahasa Inggeris dengan mahir apa semua Jadi saya dia dipilih untuk Untuk bertugas di sekitar Kuala Lumpur Jadi Balai yang saya dihantar ni pun Jalan dan wangi juga Saya tak sangka saya, saya akan bertugas di jalan dan wangi juga kami ramai sama 20 orang 20 orang uh, adalah di teras uh, breakfast sentul lepas tu uh, jalan dawangi ni ke bahagian A. Bahagian A ni meliputi jalan Manda. Jalan Manda ada sekitar ibu kota lah, tengah ibu kota dari jalan dawangi ni 20 orang. Jadi lepas petang tu sama kami semua dibawa ke kami nak tinggal iaitu di Oakham Mansion. Saya ingat lagi nama tu. Oakham Mansion Jalan Jusin. Jalan Tunggu ni off Jalan Tunggu Abdul Rahman Memang di tengah-tengah dua kota Jadi bila Sarah, sampai di situ kami semua Dua puluh orang ni Sepuluh orang duduk tingkat tiga Bangunan tu ada empat belas tingkat Tiga belas orang di tingkat sepuluh Empat belas orang Masa saya Sepuluh orang di tingkat empat belas Jadi masa tu Untuk orang anda semua Keluar je dari klub polis Gaji pokok masa tu kerja polis RM240 Kalau kita bayang sekarang ni memang, memang tak masuk di akal kan tahun sekarang ni sekarang ni punya masa ini tahun tujuh an ni dua ratus empat puluh ringgit gaji pokok dalam perumahan lapan puluh ringgit itulah duit belanja kami itulah duit tambang duit makan apa semua masa tu harga barang murah jadi barang tu tak jadi masalah lah sebab sama apa tambang pergi balik kerja dari apa dari Orhan Mesir yang Tengkok Rahman tu ke tempat kerja lima belasih jadi seterusnya jalan aktiviti saya dan mulanya kami buat ronda uh, cegah jenayah. Dia baru kan orang baru. Ada orang lama dia tu, dia bawa tu nak tempat. Tempat-tempat yang hotspot. Tempat-tempat yang hotspot ni banyak kan masa tu. Di sekitar ibu kota lah. Di sekitar Jalan Silang. Lepas tu Melaka Street. Melaka Street ni dekat dengan Jalan Ampang. Sebelah Jalan, Jalan Ampang. Jalan Masjid India. ini tempat-tempat yang hotspot lah tempat yang banyak berlaku apa yang berlaku jenayah jadi kami selama 20 orang ni buat anggota pecah-pecah-pecah dua pecah, pecah, orang tiga orang satu kumpulan buat ronda jenayah dan saya boleh katakan agak menonjol lah masa tu ada je kes yang saya nangkap walaupun kes kecil kes, kes, kes dadah masa tu banyak kes pecah-pecah kereta curi kaset banyak dapat kes tu dengan KEDA dah. Lama-lama kurang kerja-kerja ketua saya memang dia, dia nampak saya ni agak menonjol. Jadi memang jadi perhatian lah masa tu saya ni. Memang ada je kerja yang dia nak minta saya buat. Saat-saat yang paling kami tunggu-tunggu je lah hari, hari Sabtu malam minggu. Sebab hari Sabtu malam minggu ni kami selalu buat buat serbuan ke kelak, kelak malam. Jalan Bukit Bintang, lepas tu Jalan Alor. Uh, jalan Ipoh tak berapa banyak. Jalan Bukit Bintang yang banyak, banyak Bukit Bintang dengan Jalan lalu Sebab di situlah ada deretan daerah kelak, malam eh. Kelak, kelak malam, rumah urut. Jadi kami dari kampung, macam saya tak pun ajak kaki Kuala Lumpur, budak muda pada kampung. Bila dapat peluang macam ni memang memang terus sangatlah. Ah ha, masih saya masih ingat lagi ya. Eh. Kalau saya ni boleh tak bahasa Inggeris, Selalunya ada dua orang inspektor, dua orang inspektor yang selalu nak nak saya ikut dia orang. Satu inspektor perempuan nama inspektor Salina. Kedah. orang Kedah seorang lagi Inspektor Anwar orang tengah tu jadi dia dia dua orang ni sering lah kalau dia orang jadi pegawai tugas dia orang sering ambil saya ni sebagai pembantu lah. untuk pergi tangkap siapa-siapa orang ke ambil statement ke sebab saya maksud saya saya, saya dah boleh ambil statement orang dah ambil statement apa ni suspek apa semua jadi mudah kerja dia orang jadi masa berlalu hari demi hari saya lebih apa lebih fokus pada kerja apa semua jadi masa sampai ke masa ni Wong Sui Chin, Botak Chin ni dia nak dibicarakan di mahkamah tinggi kali pertama kawasan bagian A ni meliputi kawasan bangunan Sultan Abdul Samad masa tu mahkamah tinggi di bangunan Sultan Abdul Samad Kuala Lumpur jadi dia letak dalam bagian A lah jalan kembar dengan jalan bandar jadi saya dipilih untuk escort Uh, bawa takcik ni untuk kali pertama bawa skok dia bawa dia ke uh, buat, buat pembicaraan pergi hadiri pembicaraan lama saya tak ingat lah mungkin dalam masa 2-3 hari jadi pengalaman saya nak cerita sikit lah pengalaman saya dengan bawa takcik ni mahkamah tinggi Kuala Lumpur ni dia, mahkamah dia di dia belah atas bawah pada mahkamah tu ada sel sel pertahanan ni ada tangga naik naik, naik tangga ni terus dalam kandang apa kandang orang salah jadi terus maknanya tak ada melalui pintu masa tu ha, yang cara kes botak cik ni tak ada melalui pintu naik ke bawah naik ke bawah tu keluar kat ke kandang apa kandang orang salah tu jadi saya masa tu saya berada saya berada di kaki lah di kaki botak cik masa tu tunggu apa tunggu dia apa jalan ni tu masa tu gari buka lah selain pada tu masa tu dalam dalam lokak tu pun saya bergari dengan dia bergari di adalah ada lah adalah tak ada lah takut bayarkan diri jadi masa tu Lepas dia saya buka kali dia naik atas tu Jalan. Saya ingat lagi Kes dia ni dia dia hakim ni oleh seorang uh, Hakim Cina Saya ingat lagi nama dia Datuk Chan Mintat Dia yang jadi hakim Kes Batak Cik Yang cara kali pertama ni ya. Yang pukul bela dia Seorang Singh, Yang saya ingat nama ni Saya masih ingat lagi Jack Dick Singh nama Jack Dick Singh. Pukul bela Batak Cik Jadi dalam masa 2-3 hari berbicara tu saya ingat lepas tu dia kes Batak Cik ni dia cuma kali pertama dia dia percaya tu dia cuma dia kena dakwa memiliki bawang tangan buang, buang tangan tu dia tak sempat nak lempar dia kena tembak jadi bawang tangan tu masih lagi dalam geraman dia cuma dia tak sempat nak lempar je. tak, tak, tak sempat nak tarik apa pin dia ni dia, dia tuduh memiliki bawang tangan je ha, ni kes ni saya rasa mungkin masa tu sesi ni bawa pada seksyen gantung dia pun pada awal dia mengaku dia mengaku yang dia ni memiliki bom bom tangan ni. Dia di pengakhiran perbicaraan tu masa saya masih ingat lagi, Datuk uh, dia dah mengaku bersalah, dia mengaku salah. orang Dau Raya semua dah ada habis buat ujahan apa semua. Dan Puan Melia dia jadi istimewa dah habis apa? Dah habis berucap. Saya masih saya masih ingat lagi uh, hakim Datuk Tak tu beritahu dia. Wong Sui Chin you are really a gentleman but for this for this penalty i have no no choice but to send you to the gallows masuk dia dia kata saya awna ni seorang gentleman tapi untuk untuk kesalahan yang kamu lakukan ni saya tak ada pilihan melainkan hantar anda ke tadi gantung Pak tadi mengangguk dia tenang dia Pak saya tengok wajah dia pada, pada bawah tu saya tengok wajah dia tenang dia tak adalah dia serabut apa semua sebab dia dah tahu dah dia dah banyak campur dengan apa dengan hal-hal macam ni dia tahu dah jadi mahkamah pun uh, bersurai dia pun turun bawa balik jadi saya nak cerita kisah saya dengan dia sama dua atau tiga hari ni yang naik turun apa masuk keluar lokak ni masuk mahkamah ni saya ada banyak bercerita dengan dia dia pun saya nampak dia ni pun peramah orang yang sebenarnya peramah masa nak tunggu berbicaraan lepas tu waktu rehat apa semua saya tanya dia dia pun dia ada cerita dua tiga perkara yang saya ingat satu cerita tu satu perkara tu dia kata masa dia ni bermahajir rela di di Kuala Lumpur masa buat rampakan ni masa arwah Tuan Razak meninggal dia dah hantar bunga dekat Tunggu Negara dia. dia dia, upah satu Cina Cina tua yang bawa beca roda tiga dia bagi duit RM50 dia beritahu kat Cina tu dia kata hantar bunga ni ke makam pahlawan jadi Cina ni hantarlah. lah Cina dia pun mungkin tak tahu yang hantar ni Bawah Takci itu dia kat situ nama dia Bawah Takci dia kata Betul lagi satu peristiwa yang di cerita saya masa dia kena tangkap di apa, kilang kilang papan suami tu jalan Ipoh tu dia ni dalam perancangan ni nak, nak buat rompakan yang nekat lah untuk kali terakhir dia nak dia nak pergi keluar nak lari keluar negara nak pergi ke lari ke Thailand di sebelum tu dia orang nak rompak satu rompakan dan dia kata dia orang merancang nak rompak di Genting Highland saya pun tanya dia macam mana cara nak rompak Genting Highlands tu dia kata oh kita nak kita nak guna helikopter dia kata sebab situ ada apa ada tempat landing helikopter ada di Segambut tak salah dia di Segambut dia kata dia nak guna apa helikopter kata dia lah ini cerita pada dia ada satu kisah yang saya ingat dia cerita kat saya saya pernah tanya dia selalu keluar dalam surat khabar dah awak ni bila wali buat serbuan dia kata, awak ni selalu selalu dapat lulurkan ni macam mana awak ada maklumat ke ada maklumat dalaman ke pada pihak polis apa semua dan bagi maklumat tak ada dia kata. tak ada tapi dia kata saya ada pakai satu tangkal tangkal ni saya dapat pada satu kiai dia kata satu kiai master jawa Indonesia dia kata jadi bila saya pakai tangkal ni Apabila pihak polis nak datang serbuan buat serbuan Dia kata 10 atau 15 minit sebelum sampai tu Dia rasa darah dia bergemuruh Rasa tak tenang, rasa gemuruh Dia akan lari Dia, dia rasa nanti dia akan lari dia, dia akan berada di tempat tu Dan sebab dia berada di tempat tu 10 atau 15 minit Pasti polis akan sampai Ini ini cerita dia pada saya Jadi hari yang terakhir tu Masa dia kena tangkap tu Seminggu sebelum dia kena tangkap tu Dia, dia dapat berita yang Kiai ni baru meninggal Kiai ni baru meninggal di Indonesia yang bagi dia tangkal tu jadi kemungkinan lah pada anggapan saya ini mistik punya cerita lah eh mungkin uh, tangkal tu dah tak berfungsi lah dah tak jadi ya, jadi tawak tak, tak berfungsi lagi ya. mungkin iblis ke syaitan dalam tangkal tu lah. dah, apa dah tak boleh nak berfungsi ya. jadi itulah cerita dia ya. Eh. pengalaman saya dengan Bautak Cina Uh, masa dalam lokap tu. Jadi selepas uh, peristiwa tu, mali pada semula pada apa ni? Pada tiga harian saya di balai polis uh, Kemerut masa tu ya. Macam biasa jalan macam biasa tang a uh, bagun nanti naya bantu buat penyiasat apa ni sesahkan kes kalau ada kes-kes yang perlu buat tangkapan segera kami buat tangkapan uh, yang saya ingat satu peristiwa tu Saya pernah pergi ke rumah ni Penyanyi veteran Allahyarham Allah, Ya S.M. Salim ha, Dia duduk masa tu dia duduk kamu baru Tak saya Sebab ada satu kes ada satu orang perempuan Pada kampung datang rumah dia tak nak balik Tak nak balik nak jadi orang gaji rumah dia Jadi dia pun takut lah Dia pun takut Jadi apa-apa dia datang dia datang report kat balai betul saya ada kat balai masa tu pegawai penyiasat yang ambil kes tu pun bawa saya pergi ke rumah jadi kami ambil perempuan tu lepas tu hantar balik dia ke rumah ke kampung dia lagi peristiwa yang saya ingat yang saya kenali Yusuf Aslam masa tu Yusuf Aslam tak silap saya dia ni kena bas kondaktor bas di bas apa ni bas Sri masa tu zaman apa zaman bell bottom ni bell box ni pakai apa pakai bawah seluar apa seluar labur dia pakai motor Lambretta dia datang ke balai kan baru masa tu saya tak ingat dah atas urusan apa dia datang ke balai dengan Lambretta tu masa tu uh, dia ni punya nama baru, -baru nak naik lah dalam majlis UATV baru, nah, baru nak naik dalam majlis UATV jadi yang saya kenal lah dia hmm. itu balik semula pada tempat tinggal saya ya. bangunan Orhan Mansion ni dia ada 14 tingkat jabat UR masa tu tahun 70-an ni majalah hiburan UR TV ni cukup popular jadi jabat dia ni terletak di tingkat tujuh satu bangunan saya ni jadi banyaklah saya jumpa artis tu, Pula naik turun lift apa semua banyaklah ramailah. lah yang saya ingat M. Sani M. Bakri lepas tu sebelah bangunan bangunan Orhan ni bangunan Jaya bangunan Jaya ni pun ada juga artis yang, yang, yang tinggal di situ Mahiun Ismail Uh, pelakon wanita Maya Ismail, suami dia. Suami dia pun pelakon juga. Ini pelakon popular juga masa tu. Ah, uh, Hussein Abu Hassan. Suami dia Hussein Abu Hassan. Uh, dengan, dengan Abu Hassan ni saya agak boleh katakan rapatlah. lah. Selalu pergi tengok wayang. Ada panggung federal apa hampiran lah, ni. Selalu bawa dia pergi tengok wayang tengah malam night show. Jadi, dia men air kat bawah kedai-kedai orang -kedai, kopi bawah tu setakat tu lah. Kenal lah dia dia pun kenal saya masa tu setakat itu je lah lepas tu masa demi masa berlalu banyaklah peristiwa apa yang manis saya ni apa orang oh, Malaysia ni malam sajalah eh saya ni orang muda masa tu baru jejak lagi kalau lumpur memanglah seronok tak ada orang nak alang apa lah. sajalah hati saya nak buat tak ada orang yang nak alang saya pun masa tu pun agak tak anyuk jugalah anyuk dibawa oleh arus kota dapat satu cultural shock kata shock kejutan budaya tapi saya teruskan juga lah hidup saya sebagai orang anggota polis lepas tu saya dalam kerja-kerja ni ketua saya pilih saya sebab dia ada yang saya ni menonjol dalam dadah banyak-banyak tak banyak, banyak, banyak dadah jadi dilantik saya sebagai anggota undercover anggota undercover ni sebenarnya kerja dia campur lah campur dengan penari pakai lusuh dengan jambang dengan apa semua lusuh koyak apa semua saya Hotel Myanmar tu memang tahu ada pun seorang so dua yang kenal lah tapi kebanyakan ni tak tahu lah banyak lelaki saya dapat banyak lelaki saya dapat hingga satu hari tu saya dengan kawan saya saya kata kita ni selalu tangkap orang je ni, ni tangkap ke saya tapi kita tak tahu macam mana rasa ni dadah ni kita kena rasa lah nak tahu macam mana jadi kawan saya ni kata eh jangan Rahman bahaya ni mana boleh saya kata tak, tak, takkan lah takkan bahaya sekali isap kali nak rasa je jadi saya cuba dia cuba masa tu cuma yang ada dah ada heroin heroin dengan ganja macam dah ada sintetik dah ada sintetik sekarang macam sabu LSD apa semua ni yang yang sekarang ni memang tak ada masa tu yang ada cuma heroin ganja dengan ganja jadi bila saya isap ni apa masa tu taste the dragon lah taste the dragon isap ni rasa seronok rasa kaya pergi buat kerja seronok Lepas tu semangat bekerja apa semua. Jadi saya tak, tak nampak lah ni satu macam satu ancaman bahaya pada saya. Kes yang saya tak buat kes tu banyak sebenarnya dadah pada dan simpanan saya kat rumah banyak. Ada yang saya lepas saya terjadi bagi maklumat kat saya bagi maklumat apa bagus kes macam tu saya tak buat kepala saya lepas saja. Sebab ada bagi maklumat yang apa yang bagus kan. Eh. Jadi dadah, dadah ni saya ambil sikit. sikit. Saya cuba isai-isai. Isa. Lama-lama jadi seronok dia jadi saya pun tak boleh tak boleh nak pergi kerja kalau, kalau tak isap ni rasa macam ada kekurangan sikit ada kekurangan sikit dan saya terpaksa kena itu juga kena ambil juga sikit, -sikit baru pergi kerja baru rasa seronok jadi lama kawan-kawan saya dapat dapat perhatikan ada perubahan pada diri saya lah muka saya agak sengkong kerja pun tak, ber, tak bermaya sangat macam dahulu penuh uh, semangat tapi saya rasa biasa sebenarnya saya pada saya tak ada apa-apa perubahan pun tenang saya tak nampak perubahan yang berlaku di dia saya tak nampak jadi masa berlalu balik semula pada cerita botak cin ni tadi kepada cara tu saya hantar dia balik semula ke penjara Pulu saya dengan bangganya escort dia dengan uniform polis ke penjara Pulu itu kali pertama masuk penjara Pulu escort panduan dan untuk anda nonton semua Kali kedua saya masuk penjara Pudu tu, saya sendiri berkari. Saya bukan masuk sebagai pengirih, tapi saya masuk sebagai seorang manduan. Jadi kalau anda nak tahu cerita selanjutnya, apa yang berlaku setelah itu, tunggu episod yang ketiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.